Jangan kita rasa kita ni ahli syurga sebab kita belum tentu masuk syurga. Tuan-tuan, berapa ramai orang dah jadi baik, dia nak jadi baik, tapi bila orang condemn, tuan-tuan, patah balik. Ada orang pakai tudung cantik, tuan-tuan dan perempuan, dia dah tutup aurat, tapi tuan-tuan dan perempuan, dia tak ada kerja, orang uji dia, orang kata dia mula nak jadi baik, sebab apa, nak kahwin dan sebagainya, tuan-tuan dan perempuan, patah balik. Ada orang nak jadi baik, tuan-tuan dan perempuan, tapi ramai orang di antara kita condemn, alah, hang ni baru berubah sat, hangat-hangat ti ayam, baru nak jadi baik, dah pakai jubah. Nah, Tuan Haji, saya kebetulan Tuan Haji pakai rubuk, bukan jubah. Sebab ada orang, tuan-tuan dan perempuan, bila dia berubah, dia ingat, dia dengar kata guru dia yang pertama. Orang yang paling hampir denganku, kata Nabi SAW, adalah orang yang paling banyak mengamalkan sunnahku. Yang banyak berselawat ke atasku. Maka orang baru nak berubah ni, tuan-tuan dan perempuan, dia takut. Maka dia pakai simple-simple sunnah. Ada janggut, pakai jubah. Ada orang pakai jubah pula, tuan-tuan dan perempuan, nala reka baru. Sesungguhnya mereka tergolong dalam orang-orang yang berjaya. Maha benarlah firman Allah Subhanahu wa taala surah At-Taubah ayat ke-20. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair, la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Terima kasih kepada Tuan Nazir Masjid Bandar Bukit Pucung, tuan-tuan imam, saf dan pimpinan Masjid Bandar Bukit Pucung, para asatizah-asatizah, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, tuan-tuan guru, puan-puan guru, datuk-datuk, datin-datin, cikgu-cikgu, cikgi-cikgi, incik-incik, tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah, kakak-kakak, abang-abang, adik-adik yang saya hormati sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah izinkan kita untuk berada di salah satu taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala. Hai Samsul, apa pula taman syurga? Kami ini duduk dalam masjid Bandar Bukit Pucung, kami baru balik kerja, datang singgah solat maghrib. Kata tuan guru saya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada para sahabat, jika kamu melintasi taman-taman syurga Allah, maka singgahlah. Dan sahabat bertanya, ya Rasulullah, di manakah taman-taman syurga tersebut? Rasulullah menyambung, di mana ada majlis-majlis zikrullah ataupun majlis-majlis ilmu. Maka hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, kita dalam taman-taman syurga Allah. Tapi alhamdulillah, tuan-tuan, taman syurga kita hari ini lengang.
jarang-jarang, jauh-jauh. Itu menandakan tuan-tuan dan puan-puan besok di akhirat, dalam syurga besok memang tak ramai orang. Memang tak ramai tuan-tuan. Menangis Nabi SAW ketika di Madinatul Munawwarah di atas Bukit Uhud. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ketika itu hujan lebat." Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa menangis? Aku lihat ketika peristiwa Isra Mi'raj, umatku nanti akan turun ke dalam neraka seperti mana hujan turun." Kata ulama, tuan-tuan, jangan dilihat siapa yang menyampaikan, tapi dengarlah apa yang bakal disampaikan. Mungkin tuan-tuan yang perempuan yang berada di dalam masjid ini mungkin lebih tinggi ilmu dari saya. Tapi saya minta maaf tuan-tuan dan puan-puan, Allah bagi saya peluang untuk berdakwah. Kata tuan guru saya, jangan tunggu jadi ustaz baru nak dakwah. Dakwah sampai jadi ustaz. Jangan tunggu kaya baru nak sedekah. Sedekah sampai kaya. Jangan tunggu tua baru nak datang masjid tuan-tuan. Datang masjid sampai tua. Sebab sekarang tuan-tuan, akhir zaman, ramai orang tunggu sakit baru nak datang masjid. Sampai ada yang menangis tak boleh sujud. Sebab ketika sihat, sebelum sakit lutut, dia tak sembahyang tuan-tuan. Ketika zaman muda tuan-tuan dan puan-puan, dia tak datang masjid, majlis-majlis ilmu, dia tak duduk depan-depan guru tuan-tuan. Jadi bila lewat-lewat lagi baru dia nak datang. Maka tuan-tuan dan puan-puan, dalam syurga pun ada peringkat. Peringkat pertama tuan-tuan, tepi dinding, nombor satu. Peringkat yang cekai-cekai duduk depan. Baik, alhamdulillah. Nama saya Samsul Gaw-Gaw. Saya dijemput untuk memberikan sedikit motivasi. Saya bukan ustaz tuan-tuan, saya baru nak start. Masa tak lama saya ambil tuan-tuan, sebab surrender saya angkat tangan. Sebab saya baru balik dari menunaikan fardu haji 7 hari di Makkatul Mukarramah tuan-tuan, di Madinatul Munawwarah. Saya sihat. Saya minta pada Allah Subhanahu Wa Taala, "Ya Allah, bersempena dengan haji ini aku nak menyantuni jemaah visa furada, sihatkanlah aku ya Allah." Tapi tuan-tuan, bila sampai ni batuk mula datang, demam dan sebagainya. Tapi untuk menyempurnakan jemputan-jemputan tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah, sepanjang bulan Muharram ini saya dijemput untuk banyak majlis-majlis ilmu. Bukan pasal saya pandai tuan-tuan. Mungkin asbab daripada penghijrahannya kita ini tuan-tuan dan puan-puan, maka orang menjemput saya. Hari ini tuan-tuan dan puan-puan, mungkin dalam masjid ni tak berapa ramai yang menonton ataupun yang datang ataupun tidak dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk berada di taman syurga ini tuan-tuan. Tetapi untuk mereka yang berada di luar ataupun dalam media sosial, bolehlah menonton di dalam online Facebook online majlis ilmu ataupun di dalam YouTube online majlis ilmu. Ada 1, 2, 3. Ada lagi? Tak ada. 3. 3 kamera yang boleh dilihat. Sila share, sila kongsi, sila sebar-sebarkan. Manalah tahu tuan-tuan dan puan-puan, kalaulah ratusan tahun besok orang kongsi majlis ilmu ini, maka kita terus menerus akan mendapat pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Tajuk kita tuan-tuan dan puan-puan hari ini ialah ceramah sinaran hijrah, sinaran pasport kegemilangan. Omboi. Itu dia. Baik, saya ambil masa tak lama, mungkin dalam 45 minit boleh lah tuan-tuan. 45 minit boleh. Kan nak setengah jam. Kan nak 15 minit. Saya tanya semua ni, ni kira buka open. Nak 15 minit, kita buat 15 minit. Nak setengah jam, kita buat setengah jam. Nak satu jam, kita buat satu jam. Yang muslimat kata, dia kata satu. Satu Malaysia ke apa? Satu jam. Okey, satu jam kata. Ni pukul 8, habis pukul 9. Siapa nak 15 minit, angkat tangan. Okey, tuan nak 15 minit. Eh, bukan pula. Ha. Adik nak 15 minit. 15 minit dia tazkirah tuan-tuan. Dia ada beza. 15 minit tazkirah. 45 minit kuliah. 1 jam tuan-tuan dan puan-puan dia macam forum. 1 jam setengah forum perdana. 2 jam forum mega perdana. 24 jam tidur. Ha, tu dia. Baik, saya bagi 45 minit lah kot, ha?
45 minit insyaAllah azan, lepas itu kita sambung lebih kurang 15 minit, lepas itu kita sambung kita sembahyang. Sebab hari ni ada orang puasa, tadi ada bisik-bisik saya, ada makanan disediakan kat luar, siapa balik awal dia rugi, tadi tak dapat makan free, barakah insyaAllah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, hijrah tajuknya, sinaran hijrah. Ni nak cerita tentang hijrah sebab tahun ini atau bulan ini masih lagi kita dalam awal Muharram, tahun baru 1441 hijrah. Nabi SAW berhijrah daripada Makkah ke Madinah 1441 tahun yang lalu. Tuan-tuan, Nabi juga menyebut ketika pembukaan kota suci Makkah, tidak ada lagi hijrah selepas Fathul Makkah atau pembukaan kota suci Makkah. Habis kita nak cerita hijrah apa ni? Tahun hijrah kita dah sambut. Ni hijrah apa? Ha? Ada surau, nama dia Surau Nur Hijrah pun ada. Surau Al-Hijrah pun ada. TV Al-Hijrah pun ada, Ustaz. Ha? Apa lagi hijrah? Ada nama seorang sahabat saya dalam dunia dakwah, da'i hijrah. Ha, nama dia hijrah. Baik, tuan-tuan, hijrah yang saya nak kongsi ini ialah berpindah. Dulu dia duduk dekat Subang, tahun ni dia pindah duduk dekat Bukit Pucung. Itu juga hijrah. Dulu dia duduk dekat Sarawak, tahun ni dia pindah duduk dekat Kuala Lumpur, itu juga hijrah. Dulu dia tak kahwin, tahun ni dia kahwin. Ha, dulu dia bujang, ini dia hijrah. Hijrah kehidupan. Dulu dia kahwin belum ada anak, dua orang aja. Tahun ni Allah bagi dia anak seorang, maka dia hijrah, ada anak. Hijrah pasal apa? Dulu dia baru kahwin, malam boleh tidur cantik. Nah, siapa ada anak dia tahu. Siapa yang dah dulu ada anak, masa dulu-dulu lah ni dapat cucu pun dia tahu. Sebab tuan-tuan, bila dapat anak kecil ni, tuan-tuan, memang dia hijrah betul. Tak boleh nak, malam tak boleh tidur. Melainkan suami tu memang orang kata tidur, tidur, orang kata tidur mati. Bini lah mangkit, duk suap susu lah apalah, yang laki tidur keroh, keroh, keroh. Itu juga hijrah, tuan-tuan. Adik-adik kita hijrah macam mana? Dulu dia tak sekolah. Umur dia 6 tahun sekolah tadika, lepas tu masuk darjah 1. Tahun ni masuk darjah 1, tuan-tuan. Ataupun tahun 2020 besok masuk darjah 1. Itu juga hijrah. Ataupun tuan-tuan, lebih orang ramai mendefinisikan hijrah ini, dulu dia susah, ha, ataupun dulu dia tak kaya, tiba-tiba dia dapat projek. Dulu rumah orang kata bocok lah. Sekali tahun ni dapat projek sikit-sikit, nah dia dapat rumah besar, orang tengok, nah dia hijrah kehidupan. Ataupun tuan-tuan lagi kasar, dulu dia jahat. Ahli neraka lah orang cakap. Kalau orang masjid ni kan, tuan-tuan, bukanlah masjid sini, masjid lain, masjid bukit lain. Ni bukit masjid Bukit Pucung semua terbaik. Dulu ahli neraka orang cakap, tapi tiba-tiba tuan-tuan, Allah bagi dia hidayah, maka dia berhijrah jadi baik. Maka orang kata yang tu juga hijrah. Kalau perempuan dulu orang kata, kita nampak tuan-tuan, dia dulu tak pakai tudung lah, senang cerita, pi masjid pun orang kata tak pi langsung. Maka tahun ini Allah bagi dia hidayah, maka dia pakai tudung datang masjid. Mungkin maghrib dengan isyak, ataupun zuhur dengan asar dia datang. Itu juga orang panggil hijrah. Ataupun tuan-tuan lagi bahaya, dulu dia main masjid selalu, main masjid pakai tudung. Kalau perempuan ni tuan-tuan dan perempuan, tiba-tiba dia diuji oleh Allah SWT, laki dia menikah lagi satu. Jadi dia marah. Bila dia marah, dia berhijrah. Hijrah macam mana? Kalau dia nak rasakan orang kata ni, dia pergi keluar malam, pergi karaoke, tudung dia buka, tuan-tuan. Ada yang laki-laki, tuan-tuan, mungkin ada juga yang laki-laki dulu dia main masjid, sembahyang 5 waktu tak tinggal. Tapi tuan-tuan, mungkin dia kecewa. Dia kecewa dengan kehidupan dia, dia buat tak dapat, mungkin doa dia Allah tak makbulkan. Maka dia pusing balik, tuan-tuan. Mungkin yang muda-muda dia naik motor, malam-malam minggu dia naik motor, dia pergi ni enjoy dan sebagainya. Itu juga hijrah. Dan kata tuan guru saya Al-Fadhil Ustaz Jeffrey Abu Bakar Mahmudi, kita tak perasan sebenarnya kita melalui 5 fasa kehidupan. 5 fasa hijrah dalam kehidupan kita. Hijrah yang pertama, Allah wujudkan kita berada di alam ruh.
Kemudian kita berhijrah ke alam yang kedua. Allah pindahkan kita berada di alam rahim seorang ibu. Dan seterusnya Allah hijrahkan kita lagi. Kita berhijrah ke alam dunia. Dan kita tidak tahu berapa lama kita berada di alam dunia, tetapi hadis sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut umatku akhir zaman ini usianya antara 60 ke 70 tahun. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, kita akan berhijrah lagi ke alam yang keempat, iaitu alam barzah. Dan juga kita tak tahu tuan-tuan berapa ratus tahun, berapa ribu tahun, berapa ratus ribu tahun ataupun mungkin juta kita akan berada di satu alam yang kita katakan bahawa itu kematian. Tetapi kata Al-Fadil Ustaz Abu Bakar Jeffrey Abu Bakar Mahmudi, tuan-tuan, kita hidup. Kita hidup di alam barzah dan kita akan mendapat balasan apa yang kita buat di alam dunia ini. Dan seterusnya tuan-tuan, kita akan dibangkitkan ke satu alam lagi, iaitu alam akhirat. Dan Allah akan matikan satu makhluk, iaitu kematian. Apabila kita tiba di alam yang akhirat ini, alam kelima, kata tuan guru saya, tuan-tuan dan puan-puan, maka Allah akan matikan satu perkara, satu makhluk, iaitu kematian. Maka kita tidak akan mati-mati lagi sampai bila-bila. Satu masa yang cukup panjang, tuan-tuan dan puan-puan. Ada tuan-tuan guru, siapa yang boleh tengok dalam Facebook, siapa yang boleh tengok dalam YouTube, boleh tengok antara-antaranya ustaz-ustaz yang berkongsi tentang kehidupan-kehidupan selepas penghijrahan kita dalam alam dunia ini, ialah Ustaz Wadi Anwar, Maulana Helmi dan beberapa lagi orang ustaz yang cukup popular dalam media sosial. Tuan-tuan, kehidupan yang cukup lama. Kita rasakan hidup di dunia ni pun dah cukup lama, tuan-tuan. Tambah kita kalau dalam penjara. Mengikut perkongsian hijrah Al-Fadil, sahabat saya, penyanyi Amin Spring, tuan-tuan, hidup di alam penjara. Beliau berada di dalam penjara selama 8 tahun 10 sebatan. Tahun pertama beliau berada di penjara Al-Ustar. Hidupnya dalam alam yang gelap. Dia kata nak menghabiskan waktu 365 hari itu pun terlalu lama, tuan-tuan. Lama sangat. Kipas tak ada, baju tak ada, kain selimut tak ada, cuma pakai seluar sahaja. Nak rasa angin, dia kata bila warden lalu, Allah, warden lalu saja baru ada rasa angin. Tu pun dia kata tension, bercakap dengan semut, hari-hari bercakap dengan semut. Itu penjara dunia, tuan-tuan. Bagaimana dengan alam yang kita nak lalui ini, ialah alam yang keempat sebelum kita pergi ke alam akhirat yang kita tak tahu, tuan-tuan dan puan-puan, berapa lama. Kata tuan guru saya, dalam alam kubur, tuan-tuan, sangat panjang. Kita tak tahu siang ke malam ke, dan malaikat akan tanya kita terus bertalu-talu dan akan memukul kita juga terus bertalu-talu kalau kita tak boleh nak menjawab. Maka penghijrahan hari ini yang topiknya, tuan-tuan dan puan-puan, yang saya nak kongsi kepada tuan-tuan dan puan-puan ini ialah tentang sinaran hijrah. Sinaran sebab saya masuk program sinaran pasport kegemilangan 25 tahun yang lalu, tuan-tuan. 25 tahun yang lalu saya masuk satu program reality sinaran pasport kegemilangan. Saya tak salahkan semua orang, saya tetap salahkan diri saya. Kenapa saya masuk sinaran itu dan rancangan itu pula nama sinaran? Dan saya pernah menjawab beberapa soalan, adakah program ini memberi sinaran dalam kehidupan anda? Saya kata ya, dapat memberi sinar dalam hidup saya. Mau tidak tuan-tuan? Sampai hari ini, tadi pun saya lalu daripada Bandar Baru Bangi, saya lalu dekat dengan sebelum tol kita nak datang Bukit Pucung ni. Kalau sebelah kanan saya ada macam-macam kedai tu kan, ada jual motor. Situ ada satu petrol pump, saya isi minyak, satu kenderaan perempuan, dua orang perempuan naik Myvi, saya tengah isi minyak. Dia tengok saya, dia buka tingkap, dia jerit, ah, dia jerit macam tu. Saya pun jerit, dia terkejut. Saya terkejut, saya tengok dia. Saya tengok, dia kenalkan saya. Oh, takkan tak kenal, dia cakap.
Saya cakap, kalau kenal saya, siapa saya? Sambil saya isi minyak kan. Allah, terkenal sangat. Patah Amin kan, saya cakap. Tuan-tuan, saya nak bagi tahu, bukan saya patah Amin, mata dia tak betul. Tapi saya nak bagi tahu tuan-tuan, ini peluang kadang-kadang orang cair dalam dunia sinaran bergemerlapan dalam dunia hiburan. Tapi orang lupa tuan-tuan untuk mencari sinaran dalam kubur. Sebab dalam kubur tuan-tuan dan puan-puan amat gelap. Dalam kubur tuan-tuan dan puan-puan terlalu gelap. Cuba bayangkan tuan-tuan, kalau kita pun dah malam kita tutup lampu, bukan dalam kubur. Malam kita duduk dalam bilik, kita tutup lampu, tuan-tuan dah cukup gelap. Kita perlukan satu perkara atau satu benda yang bersinar, dan kita perlukan satu benda yang kata luas terbentang supaya kita tidak sempit. Tulang rusuk kita tidak akan bertemu dihimpit oleh kubur ataupun tanah, tuan-tuan. Kenapa ramai orang tuan-tuan dan puan-puan tidak, bukan seolah-olah tidak bersedia untuk berhijrah? Kenapa orang ramai tuan-tuan dan puan-puan tidak bersedia untuk berubah? Kenapa orang ramai tuan-tuan dan puan-puan rasa macam tunggulah besok, dah tua baru aku berubah, ataupun tunggulah nanti dapat hidayah Allah nanti aku berubah. Tuan-tuan, hidayah Allah ni dah bagi dekat kita daripada kita lahir lagi. Mak ayah kita Islam, kita Islam, itu hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ada yang mengatakan bahawa tunggu aku mati. Dia terlupa tuan-tuan dan puan-puan, kata Dery Sulaiman, orang tua mati, orang muda mati, orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati. Kematian boleh datang bila-bila tuan-tuan dan puan-puan. Sahabat saya dalam dunia hiburan baru 3 hari kalau tak salah. Seorang pemain gitar yang selalu dulu main dengan Sheila Majid, dengan Afrin Syauki, selalu menjadi backup-backup musician untuk artis-artis yang bernama besar sekarang ataupun last ini, dia bermain dengan Datuk Ramli Sarip. Namanya Haji tuan-tuan, Haji ataupun Fauzi. Usianya baru tak sampai 50-an, awal 40-an. Kanser juga macam tu tuan-tuan. Ada orang cakap kanser datang masa tua, tapi orang muda pun ada juga tuan-tuan dijangkiti kanser. Penyanyi Eliana tuan-tuan ni, semalam siapa tengok dalam TV, penyanyi Eliana dia ada kanser. Begitu juga dengan Datuk Nasir Wahab. Datuk Nasir Wahab juga ada kanser tahap 4. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mati ni kita tak tahu bila-bila boleh mati. Tapi ada juga tuan-tuan orang sakit tak mati-mati juga. Sakit teruk. Saya minta izin tuan-tuan, ini live. Tapi dalam dunia hiburan tuan-tuan, Abang Yazid search. Sakit lama. Orang yang baru sakit meninggal pun ada. Acapan tiba-tiba, yang tak sakit tiba-tiba dah meninggal. Zaibo tuan-tuan belum sakit lagi daripada Abang Yazid search hari tu. Abang Yazid dia duduk pucung dah tak salah kan. Jadi tuan-tuan, bersediakah kita untuk mati? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling bijak di atas muka bumi ini ialah orang yang sentiasa ingat mati. Baik, tuan-tuan, sebut pasal mati ni tuan-tuan dan puan-puan, inilah saya nak berkongsi, memberi motivasi kepada tuan-tuan dan puan-puan. Macam manalah Samsul Gaw-Gaw ni, yang dulunya seorang selebriti, dicungkil bakatnya dalam rancangan sinaran pasport kegemilangan 25 tahun yang lalu. Adakah kerana ala kau Samsul, kau dah tua dah tak laku, kau ceritalah pandai-pandai dalam ni? Ya, saya tak salahkan tuan-tuan. Kalau kata tak laku pun, ya, dalam ni salah seorang daripada jemaah tuan-tuan dan puan-puan ni ada seorang penerbit dalam drama di Malaysia, syarikat Zil Production. Terima kasih kerana datang. Ada juga daripada DJ Radio KLFM juga datang. Terima kasih kerana datang. Ya, saya mengaku tuan-tuan, mungkin tua tak laku. Kalau saya tak laku tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan juga satu hari nanti tuan-tuan dan puan-puan akan jadi juga macam saya. Sebab apa? Tuan-tuan, ada orang masa dia jadi pegawai
kerajaan ataupun pegawai dalam syarikat swasta, masa tu dia pegawai, dia cengih tuan-tuan, garang sungguh. Orang bagi borang apa semua pun kan, gaji ribuan ringgit. Bila orang isi borang salah, oh pergi buat betul-betul balik. Sebab masa tu dia ada power tuan-tuan. Bila dia pencin tuan-tuan, dia datang masjid duduk seorang-seorang, duduk ujung-ujung belakang sana tuan-tuan. Sebab dalam masjid pun dia cengih. Siapa nak kawan dengan dia, dia bawa terbawa-bawa dengan orang kata sifat dan sikap dia, ataupun itulah ujian yang Allah bagi dekat dia. Tuan-tuan, nak cerita 25 tahun yang lalu Allah uji saya, Allah bagi saya rezeki. Daripada nobody I am become somebody. From zero I am hero. Sampai tadi pun orang panggil saya Patah Amin. Punya popularnya tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, kita merdeka selama 62 tahun. Saya dilahirkan pada zaman ataupun pada tahun 68, ketika itu baru merdeka 11 tahun. Apabila kita baru merdeka tuan-tuan dan puan-puan, cuba bayangkan orang baru merdeka. Cuba bayangkan negara baru merdeka. Cuba bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, baru 11 tahun. Kalau anak 11 tahun tuan-tuan, zaman saya baru ambil penilaian darjah 5. Maka dia belum matang tuan-tuan. Apa terjadi pada ketika itu tuan-tuan, tahun 60-an, Malaysia ketika itu bukan kuat sangat pun Islamnya tuan-tuan. Perempuan belum pakai tudung lagi. Tahun 60-an perempuan pakai selendang. Sembahyang dia pakai telekung. Berjalan tak pakai tudung. Aurat ni bukan dia tak tahu kata benda tu dosa, tapi ketika itu belum lagi banyak kuliah-kuliah macam ni. Yang laki-laki ketika itu pakai seluar ketat, kasut tajam, stokin tak pakai. Budak-budak hipster sekarang dia kata inilah fashion up to date. Minta maaf budak-budak hipster, tahun 60-an orang dah pakai. Tahun 60-an belah rambut tepi, ada remos di depan. Perempuan pakai kebaya ketat, kain batik lepas. Naik motor Vespa. Budak-budak hipster sekarang naik motor Y suku. Minta maaf. Tuan-tuan, 60-an bermula ujian dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk orang-orang Malaysia. Saya lahir ketika itu, bermula era Suzana, marilah sayang adik, oh Mas Ayu, Fatimah nan Ayu. Indah alam dalam renungan, muda-mudi berpandangan. Nombor 66, jeng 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 jeng, jalan tampin, jeng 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 jeng, Seremban, jeng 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 jeng, Negeri Sembilan. Tuan-tuan, kita tak salahkan ujian Allah, kita salahkan diri kita. Zaman itu zaman mungkin zaman mak ayah kita. Zaman itu mungkin zaman datuk kita. Itulah yang digelar zaman pop ye ye. Masa tu ambil gambar posing yang laki-laki hitam putih letak dagu macam ni, ambil gambar tepi, sisi saja. Baju kemeja iron, kalau tak ada iron dulu tuan-tuan sebab pakai striker arang. Dia orang lipat-lipat-lipat baju letak bawah bantal. Tengok filem P. Ramli. Dia akan lipat seluar dia supaya side dia tak patah tuan-tuan. Letak bawah bantal. Pakai kanji. Habis 60-an tuan-tuan dan puan-puan, adakah orang datang penuh masjid tuan-tuan? Sinaran hijrah belum datang tuan-tuan. Belum datang, perempuan belum pakai tudung lagi. Tengok Google tuan-tuan, ini bukan cerita auta, ini cerita fakta. Jangan kata tuan-tuan dan perempuan, orang-orang yang kita doa Allah, minta-mintalah dia Allah ampunkan. Ya, of course. Tapi tuan-tuan dan perempuan, aurat kita nampak ketika itu tuan-tuan. Anak-anak kita tuan-tuan dan perempuan masa itu belum pakai tudung, tudung belum sampai. 60-an tu habis tuan-tuan. Datang 70-an, teng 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 teng
Ku gembira di sampingmu, tiap waktu disayangi. Ku dibelai dan dimanja dengan hati ku nan mesra. Apabila kasih teng jeng jeng, tuan-tuan. 70-an fashion bertukar daripada kecil seluar di atas dibesar sampai dekat lutut kecil, bawah dia besar dipanggil bell bottom. Kasut yang tadi 60-an tajam kulit ditukar pakai kasut boot tumit tinggi. Kalau jalan dekat Kuala Lumpur, tuan-tuan dan puan-puan, seluar bell bottom ni DBKL senyum. Sampah-sampah semua dia orang dah sapu, tuan-tuan. Baju yang tadi disusun, digosok cantik masa 60-an, 70-an dah berubah. Berubah apa, tuan-tuan dan puan-puan? Berubah fashion. Butang dipakai sampai dekat dada, dekat perut ni aje. Sebab apa? Butang ni dia kena buka. Yang laki-laki kena nampak bulu dada, pakai rantai, kuku rimau. Rambut, tuan-tuan dan puan-puan, masa tu dah mula panjang. Ada yang rambut afro, ada rambut panjang, tuan-tuan dan puan-puan. 60-an ambil gambar macam ni, 70-an tuan-tuan dan puan-puan dia dah berubah macam ni. Masa tu dipanggil zaman hippies, tuan-tuan. Pakai baju bunga-bunga, kolor besar, tuan-tuan. Pengaruh artis 70-an hebat. Ya, mungkin lelaki-lelaki tak tahu, yang perempuan muslimat dia tahu. Siapa pergi pasar, dia orang mesti tahu ada satu ikan nama artis 70-an. Yang laki-laki mungkin tak pernah pergi pasar, dia tak tahu. Perempuan tahu ada ikan. Betul tak saya kata? Ya. Yang tak tahu, kau tak tahu, diam-diam sudah. Tuan-tuan, habis 70-an, Allah uji lagi, tuan-tuan. Datang tahun 80-an, kita berhijrah lagi, tuan-tuan. Kemerdekaan terus kita sambut, dan tahun hijrah terus kita sambut lagi. Tema tahun hijrah berubah, berubah dan berubah lagi. Umat pemangkin hijrah, orang kata. Ada yang berlarak-larak, tuan-tuan. Ada yang tanya, kenapa mahal hijrah tak ada cuti? Kami nak cuti, nak balik kampung. Bertanya tentang cuti, bertanya tentang gaji, dan mengatakan bahawa ini dah 1,000 lebih tahun berhijrah. Tuan-tuan, yang berhijrah cuma tahun, mereka ataupun kita tidak berhijrah. Apa berlaku, tuan-tuan? Tahun 80-an datang daripada selatan tanah air, bawa satu kumpulan dipanggil kumpulan gitar rancak. Dinginnya hari itu, dalam gerimis suasana, ketika cahaya malam dalam pelukan rindu, jeng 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 jeng. Tuan-tuan, dari selatan datang dia masuk ke Johor, dung kedeng dung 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 kedeng dung, isi dan kulit jeng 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 jeng, naik pula sampai dekat Kuala Lumpur. Sejati itu yang kau ucapkan sampai ke Ipoh, tuan-tuan. Orang timur bangunlah. Ketika itu, tuan-tuan dan puan-puan, anak muda Melayu, Malaysia ketika itu, tuan-tuan dan puan-puan, semua orang terikut-ikut dengan irama muzik yang digelar muzik rock. Kita sambung lepas ni.
قائمات سيدنا محمد رسول الفضيلة والشرف والدائرة. InsyaAllah tuan-tuan, kita sambung sikit lagi. Kalau boleh 45 minit, maka 45 kita berhenti insyaAllah. Baik tuan-tuan, zaman itu digelar zaman rock and roll. Masa tu tadi cerita tudung baru masuk. Zaman awal 80-an, tudung dibawa masuk oleh jemaah-jemaah tabligh. Dia panggil, ada orang yang pakai tudung itu digelar hantu kumkum. Orang yang pakai tudung labuh ketika itu dia panggil mini telkung ataupun hantu kumkum. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang semestinya sekalian, irama rock ini bukan membawa kehancuran, tapi membawa banyak peluang kepada anak-anak muda untuk menjadi artis. Seluruh negeri-negeri di Malaysia ni tuan-tuan dan puan-puan, tumbuh bak cendawan yang baru lepas hujan, kumpulan-kumpulan rock. Ada yang terus popular sampai ke hari ini, ada yang setengah jalan, ada juga yang orang kata ada kumpulan yang tak sempat nak popular. Boleh tengok dalam filem Rock ataupun Rock O arahan Mamat Khalid, menceritakan satu kumpulan yang belum sempat popular, sempat keluar dalam URTV, dia kata. Tuan-tuan, zaman itu adalah zaman saya. Zaman itulah tuan-tuan dan puan-puan, saya rambut panjang duduk di kampung, nak beli shampoo cow feather dalam plastik 15 sen pun tak mampu. Lalu tepi mak saya, arwah mak saya muntah. Mau tak muntah tuan-tuan, rambut dia jadi kembang, bau jangan cerita tuan-tuan, tapi tak apa, janji rock. Rock dia punya pengaruh tuan-tuan dan puan-puan, 60-an ambil gambar macam ni, 70-an ambil gambar macam ni, datang 80-an dia berubah tuan-tuan. Dia tetap berhijrah juga. Gaya gambar orang 80-an macam ni tuan-tuan. Siapa yang pernah tengok boleh search kumpulan rock 80-an. Dia panggil rock kapak. Ni dia tuan-tuan. Apa ke benda yang ni pun tak tahu, tapi orang buat dia. Anak-anak muda zaman tu tuan-tuan dan puan-puan mula liar. Rock diharamkan. Arak, pergaulan bebas, macam-macam tuan-tuan. Barang hilang, curi dan macam-macam. Sampailah Menteri Penerangan masa itu tuan-tuan mula perasan. Ini kalau tidak dibendung tuan-tuan dan puan-puan, menambah kehancuran kepada anak-anak muda. Maka ketika itu, seorang Menteri Penerangan dipanggil, dua ikon kumpulan ni keluar dalam TV tuan-tuan, gunting rambut. Pakai menangis tuan-tuan, termasuklah aku. Oh Allah Akbar. Sebab dia rock ni tuan-tuan, rambut kena panjang, rambut pendek dia bukan rock. Maka 80-an habis tuan-tuan. Dengan gaya seluar jean, nampak pusat, alur gajah dekat belakang nampak, pakai baju-baju t-shirt, t-shirt tulis Iron Maiden, Kiss, Led Zeppelin, Metallica, Uriah Heep, macam-macam tuan-tuan. Kiss. Habis 80-an, habis mati rock tuan-tuan, datang pula tiga orang adik-beradik. Dia bawa satu irama. Ketepi, ketepi, gergasi sudah kembali. Awas parap, awas gerak langkahmu. Oh. Tuan-tuan, tudung dah makin membesar. Dia punya market tuan-tuan dan puan-puan dah mula ada brand. Tudung ni dah mula di pasaran, ada masuk dalam supermarket. Jadi pakai pakaian tudung ni orang dah tak panggil hantu kumkum lagi. Tuan-tuan, masa tu mula tudung ini, perempuan-perempuan Melayu dah mula pakai tudung secara sempurna. Alhamdulillah, walaupun hiburan tetap datang dari selatan tanah air, Fiona, Fiona. Terciptalah irama cinta ini hanyalah untukku.
Wah, satu budak daripada Gombak, dia kata, diorang belum cukup rap lah, kami lagi rap. Kami ni ko nak cerita-cerita rapas muda di kota, umur muda mau bercinta. Tuan-tuan, fashion zaman 90-an total berubah. Kalau 70-an, buka butang, nampak bulu dada, ada kuku rimau. Tapi tuan-tuan, 90-an, dia pakai rantai juga. Tapi bukan buah kuku rimau. Dia pakai buah CD sekeping letak dekat dada. Tuan-tuan, adakah ketika itu belum ada mah sambutan Ma'al Hijrah? Adakah ketika itu tuan-tuan guru tak mengajak kita untuk datang ke masjid? Adakah tuan-tuan dan puan-puan tak ada orang yang mengajar Al-Quran? Tuan-tuan, 90-an zaman dekat dengan zaman kita. Dekat dengan zaman kita, lebih kurang 10-15 tahun yang lalu, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau 60-an ambil gambar macam ni, 70-an dengan peace-nya, 80-an dengan rock and roll-nya, tuan-tuan. Zaman rap, tuan-tuan. Nah. Boleh Google, tuan-tuan dan puan-puan, fashion zaman 90-an. Baju besar, seluar besar, pakai kasut sneaker, Nike, Reebok dan sebagainya, tuan-tuan dan puan-puan. Habis 90-an, datang zaman sekarang, tuan-tuan. Zaman-zaman kita sekarang. Zaman cucu-cucu kita sekarang, tuan-tuan. Zaman 60-an pakai rekod atau piring hitam. 70-an pakai cartridge. Zaman 80-an pakai kaset. Zaman 90-an pakai CD. Zaman sekarang apa yang saya sebut CD, kaset, cartridge, record habis. Surat khabar pun tuan-tuan dan puan-puan nyari-nyari nak tutup sekarang ni. Kerana apa tuan-tuan? Ni dia. Ini zaman sekarang, tuan-tuan. Zaman ini isteri saya. Kau dia nampak gambar, ha, isteri saya. Tuan-tuan, ini zaman handphone. Zaman media sosial. Zaman anak saya, tuan-tuan. Dia tanya saya, papa dulu zaman rock, papa minat lagu apa? Ya, papa minat lagu rock, ha, lagu apa? Rusty Blake. Saya peminat tegar kumpulan Rusty Blake. Kita bersama menempuh semua dugaan melanda, tidak ku pinta. Wow, Rusty Blake, Yanzen. Lagu orang putih, papa minat apa? Saya minat Metallica. I can remember anything. Can make this is true or dream. Deep down inside I'll feel the scream. Saya cakap dekat dia. Tapi tuan-tuan, saya tanya dia balik, kau lagu kau sekarang lagu apa minat? Zaman kau sekarang zaman minat lagu apa? Oh papa, kita minat ni 2 juta lebih apa ni papa tengok dalam YouTube. Lagu apa kau minat? Inilah papa lagu best ni, cuba dengar. Bobo di mana? Bobo di mana? Bobo di mana? Saya tanya anak saya yang perempuan dekat luar, tuan-tuan, umur 9 tahun. Dia kata, papa, ni lagu ni lagi best. Apa lagu apa? Papa dengarlah. Sinopal, Sinopal, berkemah, berkemah, berkemah. Tuan. Ada lagi, tuan-tuan, dalam media sosial. Dia bukan hiburan yang biasa-biasa. Menceritakan tentang siapa boleh challenge pusing botol terbalik. Letak balik macam ni. Yang terbaru, tuan-tuan, siapa boleh angkat kaki challenge, ambil gambar dia boleh sepak botol ni terbuka. Yang lebih membahayakan, tuan-tuan dan puan-puan, sambil bawa kereta buka, penonton terbuka dekat siapa, penumpang buka sebelah sana, dia bawa kereta ambil gambar Kiki and you love me, tuan-tuan. Dan lagi bahaya, tuan-tuan dan puan-puan, bukan sekadar hiburan biasa-biasa, tapi kadang-kadang orang masjid pun tepuk dada tanya iman, tuan-tuan dan puan-puan. Berapa kali kita pegang telefon ini, berapa kali kita pegang Quran? Satu hari, tuan-tuan dan puan-puan, berapa kali tuan-tuan pegang telefon? Berapa kali tuan-tuan tengok telefon? Berapa kali tuan-tuan tengok Quran?
Kalau kita tuan-tuan dan puan-puan yang ada dekat masjid menjawab pun gagap-gagap, ini kan pula mereka yang tak datang masjid. Tuan-tuan, ini hijrah 1441 tahun yang lalu. Siapa yang baru sampai awal-awal tadi, saya dah bagi tahu ketika berlakunya satu kejadian di Madinatul Munawwarah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis ketika itu hujan lebat. Nabi menangis dan sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa menangis ya Rasulullah?" Rasulullah menyambung, Rasulullah kata, "Ketika aku dibawa Isra Mi'raj, aku lihat ramai umatku jatuh ke jurang neraka seperti mana jatuhnya turunnya hujan." Hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan yang saya muliakan, saya berhijrah, Allah uji dengan kemewahan. Saya rangkumkan cerita-cerita tadi tuan-tuan dan puan-puan sebab ketika itu dan ketika sekarang orang memuja selebriti. Zaman 80-an tudung baru sampai, 90-an tudung dah mula ada di pasaran luas, dan sekarang tudung online dan macam-macam. Ada orang kaya dengan jual tudung. Walaupun orang kata tudung tu tutup aurat, tapi ada tudung tuan-tuan dan puan-puan dada dia tak tutup. Ditutup kepala sanggul aja, leher nampak. Ayuh kita ikut syariat, kita ikut yang mana yang Allah Subhanahu taala bagi tahu, sama-sama kita bagi tahu kepada orang yang lain. Bukan sibuk tuan-tuan. Tapi itu yang saya katakan tadi, jangan tunggu ustaz nak dakwah. Dakwah sampai jadi ustaz. Tuan-tuan, kita masyarakat kita di Malaysia ni tuan-tuan dan puan-puan bukan payah. Ini sekarang orang sibuk kata nak boikot, bukan boikot. Tapi kita tuan-tuan dan puan-puan tak macam zaman muhajirin dulu. Orang muhajirin disambut oleh orang ansar. Orang yang berhijrah dipanggil orang muhajir. Datang ke Madinah dipanggil orang-orang ansar. Menyambut orang-orang muhajir. Tala'al badru alaina min saniyatil wada'. Menyambut tuan-tuan. Wajaban syukru alaina. Orang ansar ini menyambut tuan-tuan. Sebab apa? Sebab orang ansar ini dulunya tuan-tuan dan puan-puan berpecah belah, iaitu terbagi kepada beberapa puak. Antaranya yang terbesar adalah puak Aus dan Khazraj. Bergaduh ratusan tahun, mohon, minta satu orang datang untuk mengubah mereka. Maka Nabi SAW, Islam datang. Tuan-tuan, orang muhajir ini datang disambut oleh orang ansar. Orang ansar ni tuan-tuan dan perempuan bagi sokong apa saja orang-orang muhajir ni nak. Tapi tuan-tuan, kita ni nak berubah, nak berhijrah, kita tak ada sokongan. Kita selalu menghukum. Kita kadang-kadang banyak kondem. Kita kadang-kadang banyak komplain, tuan-tuan. Ini bukan saya nak kata, bukan masjid ni, masjid lain. Masjid dekat Masjid Kanada sana. Of course, kadang-kadang kita ini Allah uji dengan keimanan, sembahyang dan sebagainya. Tapi harus diingat tuan-tuan, jangan kita rasa ni kita dah cukup baik. Jangan kita rasa kita ni ahli syurga sebab kita belum tentu masuk syurga. Tuan-tuan, berapa ramai orang dah jadi baik, dia nak jadi baik, tapi bila orang condemn tuan-tuan, patah balik. Ada orang pakai tudung cantik tuan-tuan dan perempuan, dia dah tutup aurat, tapi tuan-tuan dan perempuan dia tak ada kerja. Orang uji dia, orang kata dia mula nak jadi baik sebab apa, nak kahwin dan sebagainya. Tuan-tuan dan perempuan, patah balik. Ada orang nak jadi baik tuan-tuan dan perempuan, tapi ramai orang di antara kita condemn. Alah, hang ni baru berubah sat, hangat-hangat ti ayam, baru nak jadi baik dah pakai jubah. Nah tuan-tuan, saya kebetulan tuan-tuan pakai hubung juga jubah. Sebab ada orang tuan-tuan dan perempuan, bila dia berubah, dia ingat, dia dengar kata guru dia yang pertama, orang yang paling hampir denganku, kata Nabi SAW, adalah orang yang paling banyak mengamalkan sunnahku, yang banyak berselawat ke atasku,
Maka orang baru nak berubah ni tuan-tuan dan puan-puan, dia takut. Maka dia pakai simple-simple sunnah. Ada janggut, pakai jubah. Ada orang pakai jubah pula tuan-tuan dan puan-puan, nala reka baru masuk masjid, Tok Imam tak main. Tok Imam belum sakit perut ke apa ke tuan-tuan dan puan-puan, dia pun main duduk saf depan. Orang baru nak hijrah ni tuan-tuan dan puan-puan, dia takut duduk kat belakang, dia main depan. Turun main duduk depan tuan-tuan, Tok Bilal azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia ingat hak main baru pakai jubah tu Tok Imam. Dia baru nak belajar tuan-tuan, terlangkabut dia lari balik ya tuan-tuan. Jangan main-main tuan-tuan. Sebab benda ni terjadi dekat saya. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan pernah tengok dekat YouTube, saya kongsi hijrah ni bukan cerita tukar-tukar, ada cerita sama tuan-tuan. Saya masa baru berubah tuan-tuan dan puan-puan, saya pakai jubah, pakai ridak. Hari ni ridak saya tak bawa sebab saya pergi 2 hari lepas di program di Bukit Beruntung, saya tertinggal. Saya pakai ridak tuan-tuan, saya pakai serban, saya pergi haji saya pakai serban. Sunnah tuan-tuan pakai serban. Janganlah pula perempuan saya pergi balik pakai serban. Itu sunnah untuk orang lelaki. Aduh weh. Lagi balik perempuan tu pakai serban ni bang, dah terkejut lelaki. Tuan-tuan, kita pakai sunnah. Ada orang tuan-tuan dia tak berani pakai serban, dia tak berani pakai sunnah, tak berani pakai jubah. Besok nak minta syafaat Nabi macam mana tuan-tuan? Paling-paling cekai pakai siwak tuan-tuan, berwangi-wangian itu sunnah. Janggut lagi lah, janggut tu aja. Allahu Akbar, Masya Allah. Orang Arab dia kalau pegang janggut ni main-main. Kita macam mana, jangan pegang janggut kena tampak lah tuan-tuan. Tuan-tuan, saya masa mula hijrah tuan-tuan, saya pakai jubah, pakai ridak, pakai serban. Nak pergi syuting di Perlis. Sampai dekat arena Gurun waktu subuh tuan-tuan. Saya sampai dalam tu, saya ambil sunnah Nabi. Nabi kata barang siapa solat sunat 2 rakaat sebelum solat subuh, ianya lebih baik dari dunia dan seisinya. Orang masjid yang ramai-ramai ni, jangan tak sembahyang 2 rakaat sebelum solat subuh. Tolong. Orang masjid, sebelum datang masjid, bangun solat tahajud 2 rakaat dekat rumah. Hari-hari tolong buat, tambah yang dah tua-tua, yang duduk dekat belakang-belakang. Saf pertama, syurga, syurga Allah SWT ni, duduk tepi dinding ni. Yang duduk tepi dinding ni semua orang ahli syurga lah. Sebab sakit pinggang, saya tahu. Jangan buat tergeliat pula, sakit pinggang pun semayang tahajud malam pun tak buat. Tolong buat. Nah, saya semayang 2 rakaat tuan-tuan dan puan-puan, solat sunat 2 rakaat, lepas tu tiba-tiba bunyi azan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Saya pun terkejut ni. Saya terkejut masa tu. Lepas solat sunat, kita selalu tunduk. Orang kata tawaduk, tapi saya mengaku saya bukan tawaduk, aku mengantuk. Ramai tuan-tuan, kalau kata kuliah ramai orang tawaduk ni. Tambah kalau lalu tabung. Lalu tabung masjid, paling ramai orang tawaduk. Tabung lepas yang lalu tu dia terus bangkit. Tuan-tuan, saya terkejut tengok Bangladesh yang cuci lantai dekat RNR tu dia azan. Pakai baju warna oren. Saya dengan dia, dia azan. Lepas dia, la ilaha illallah. Lepas dia azan masuk seorang lagi tuan-tuan dan puan-puan, makrok. Pakai baju Iron Maiden. 3 orang. Solat sunat fajar. Allahu Akbar. Lepas selesai tuan-tuan dan puan-puan, 3 orang kami duduk tengok. Siapa nak jadi Tok Imam? Hadirin hadirat, selalunya orang yang pakai jubah ni memang bahaya. Tambah pakai serban, pakai ridak. Orang tuju dekat aku lah. Makrok tengok muka aku, Bangla tengok muka aku. Tuan-tuan, orang pakai ridak, pakai jubah takkan nak kata, saya ni berlakon dia pakai macam ni. Maka saya pun tuan-tuan dan puan-puan memang ada belajar Quran jugalah dengan tuan guru saya. Saya kata main mikrofon, hang kamat. Bangladesh kamat tuan-tuan macam azan. Orang Bangladesh, iqamah bukan macam kita. Dia macam azan. Bukanlah azan tapi dia pendekkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, syurullah ilallah, syurullah ilallah. Dia ulang 2 kali. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kata tuan guru saya, kenapa orang-orang daripada India, Pakistan, daripada Bangladesh, kalau mereka solat, mereka takkan jadi imam. Kerana kita, mereka suruh kita jadi imam. Sebab apa tuan-tuan? Sebutan.
sebutan. Nak jadi imam kena jaga sebutan, tuan-tuan. Tak boleh Allahu Akbar. Tuan-tuan, tak betul. Allah. Allahu Akbar. Tadi tuan imam kita sebut makhraj, oh sedap tuan-tuan. Sebut betul-betul, maka dia suruh saya jadi imam, saya pun tak apa, saya pegang mikrofon dia, la ilaha illallah. Saya pun pegang mikrofon, pusing belakang, saya cakap lurus, rapatkan saf. Walaupun tuan imam aku ni cuma makmum aku dua orang. Kita praktis sunnah. Saya pun ambil pusing tuan-tuan, saya usalli, saya pun angkat takbir Allahu Akbar. Tuan-tuan, saya belajar Quran. Lepas saya mengorak langkah hijrah, saya belajar Al-Quran dengan tuan guru saya yang mulia Al-Fadhil Ustaz Napiah Sarani. Maka saya baca surah Al-Fatihah kerana saya selalu pergi Mekah tuan-tuan. Ini pun saya baru balik Mekah Haji, saya pergi dah dua kali. Umrah tiap-tiap tahun, Alhamdulillah. Siapa nak pergi umrah dengan saya bulan 11, bulan 12 ini, saya yang akan memimpin dan membimbing anda tuan-tuan, dipersilakan. Boleh pergi dekat Facebook saya, boleh pergi dekat Instagram saya. Maka tuan-tuan dan puan-puan, dulu saya kenal selebriti, tapi sekarang tuan-tuan dan puan-puan, saya kenal imam-imam Masjidil Haram. Saya pernah ambil gambar dengan Syekh Mahir Al-Mawqli. Bukan dekat dalam masjid, kalau dalam masjid nak ambil gambar dia tak bagi, dia tolak di askar tu. Maka nak bagi tahu tuan-tuan, saya jadi imam baca macam, bukan sebiji. Tuan minta maaf lah. Macam Syekh Abdul Rahman Sudais. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in. Contoh. Maka makmum dua orang ni tadi tuan-tuan, saya tak peduli dah, saya sound sedap macam masjid ni. Waladhani. Saya ingat yang akan sambut amin saya dua orang. Sebab makmum saya dua orang. Rupanya tuan-tuan dan puan-puan, masjid ini pintu banyak. Masjid surau R&R tuan-tuan pintu satu. Kita pun tak perasan kok mana mereka masuk. Dan setahunnya tuan-tuan dan puan-puan, sampai ke hari ini baliklah tuan-tuan. Pergilah selatan, timur dan barat tuan-tuan. R&R surau dia kalau semayang tuan-tuan, semua semayang masing-masing. Tunggu masuk waktu semua duduk dalam kereta. Pasal apa? Semua takut nak jadi imam. Aku kena dajjal sungguh. Tuan-tuan, rupanya bila kita dah jadi imam, hadut dalam kereta ni baru keluar. Bila keluar kita, amin. Dia amin ramai. Oh, amin. Bergegak surau tuan-tuan. Tadi dua orang ni tiba-tiba ni ramai. Bila ramai tuan-tuan dan puan-puan, hati kita tu imam mula dia fikir ni mana mai ni. Bila mana mai, mata kita jeling tuan-tuan. Bukan kita jeling, ni batai semayang ni jeling. Tengok, ui, sah penuh. Kiri kanan, Allahu Akbar. Ni mana mai ni ramai-ramai. Rupanya tuan-tuan dan puan-puan ni haduk ambil wuduk, bah rombongan pun ada lagi. Bila kita tak expect orang ramai, tadi kita dah ingat surah apa nak baca, dia mula mai apa bimbang. Allah, surah apa aku nak baca ni? Tuan-tuan, tanya Tok Imam yang ada depan ni. Akan diuji oleh Allah, dia lupa apa surah nak baca. Saya pun lupa tuan-tuan. Apa surah aku nak baca ni? Alamak, alamak, alamak. Tuan-tuan, Allah sebut dalam Al-Quran, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, doa saya aku akan kabulkan tuan-tuan. Saya doa bukan doa mulut, doa dalam hati. Ya Allah tolong aku ya Allah. Ni solat subuh ni bagi surah ayat panjang sikit. Tuan-tuan, doa nescaya Allah kabulkan, Allah kabulkan saya. Allah bagi saya surah. Surah Kulliyah. Oh panjanglah tu bagi aku. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la
Aku minta memang doa pada Allah surah panjang, tapi bukan panjang macam ni. Hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, ujian Allah ni macam-macam. Dan kita sembahyang dekat masjid secara berjemaah, tuan-tuan dan puan-puan, kalau hak baru-baru nak berubah, jangan duduk belakang imam. Tok imam duduk depan, hak duduk belakang tok imam tu, tok Bilal, tok Siak, imam satu, imam dua, imam tiga, hampir duduklah belah-belah ni. Tuan-tuan, lagi satu, tegoklah tok imam kalau tok imam salah, tapi jangan tegok semua. Ini kalau solat tarawih, tuan-tuan, hak belakang tu hebat-hebat, tok imam baca salah sikit, semua pakat tegok. Bagi hak tegok tu yang kalau depan ni dia sarjan, belakang korporal. Nah, korporal tolong tegok. Saya tuan-tuan hak duduk belakang aku Bangladesh mana tadi, kampung Chittagong mana, dia tak tegok aku. Dajjal lagi sekali. Lagi seorang hak tadi makrok kita kenal pakai baju Iron Maiden, dia nak tegok apa tuan-tuan? Kita duduk lak walan tuma biduna ma bud walan abid. Lagu pun dah tukar, Abdul Rahman Sultan pun dah hilang tuan-tuan. Dengar di luar surau R&R tuan-tuan. Lakon dinukum oi. Tuan-tuan, benda simple saja tuan-tuan boleh lupa. Itu saya tuan-tuan, ni viral tuan-tuan eh, Masjid Puncak Alam kemarin Tok Imam Fatihah lupa baca tuan-tuan. Dan tuan-tuan, mungkin juga besok kita lupa ketika Allah nak cabut nyawa kita keluar daripada badan kita tuan-tuan, kita lupa mengucap tuan-tuan. Mungkin kita akan lupa macam mana nak mengucap tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab ramai di antara kita bila mati tuan-tuan, mak ayah kita mati pun kita tak pernah solatkan. Mak ayah kita mati tuan-tuan, kita tak pernah mandikan dia pun. Kita tak mau mandikan, takut tuan-tuan, sebab kita tak belajar. Dan kalaulah tuan-tuan kita datang kat surau-surau pun, orang suruh kita jadi tok imam, kita kan tolak. Hanglah jadi imam, hanglah jadi imam, hanglah jadi imam. Dan mak ayah kita mati lah. Kalau mak ayah kita mati pun tuan-tuan dan puan-puan, kita orang tanya tok imam, ada tak waris untuk jadi imam? Kita akan cakap, tolong solatkan. Dan kita yang ada dekat masjid dan surau ni, kita doa, ya Allah, besok aku mati, aku nak anak-anak aku jadi imamkan untuk solat jenazah aku. Agak-agaknya tuan-tuan, Allah kabul atau tidak? Tuan-tuan, takkan. Sinaran hijrah ni tuan-tuan dan puan-puan, hijrah senang, tapi untuk mengekalkan sinarannya tuan-tuan dan puan-puan, hanya Allah yang maha mengetahui. Jadi tuan-tuan, saya ambil masa dah sampai 9 lah, dekat pukul 9 saya nak tutup dulu. Saya tak mau panjang-panjang tuan-tuan. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tak puas, jemput saya lagi untuk datang dekat masjid ni insya-Allah. Saya pun bukanlah tuan-tuan dan puan-puan tak ada tauliah. Saya ada tauliah mengajar untuk negeri Selangor daripada Jabatan Agama Islam Selangor. Sebelum berhenti tuan-tuan dan puan-puan, hijrah ini perlu pengorbanan. Hijrah ini perjuangan. Ada lagu, boleh search dekat Google, type lagu hijrah. Hijrah itu perjuangan, hijrah itu pengorbanan, kan? Jadi bila berjuang dan juga pengorbanan tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan kena berkorban beli minyak wangi saya. Ini minyak wangi oud atau kayu gaharu. Orang Arab suka, orang laki-laki kena suka. Sebab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia suka dua minyak wangi, satu mis kasturi, satu lagi oud. Oud ni bau apa? Bau Kaabah. Ha, kalau orang nak tahu dia bau Kaabah. Sebab kayu gaharu ni tuan-tuan dan puan-puan, orang Arab suka. Tapi yang ni bukanlah kayu gaharu Kambodi. Kambodi mahal, ribuan ringgit. Yang ini RM10 je tuan-tuan. Sebotol berharga RM30. Boleh dapat dekat-dekat laluan keluar tengah masjid Bukit Pucung ini. Baik. Yang ni RM30 mahal. Samsul tak mau. Tak apa, aku bagi lagi satu. Tapi yang ini cuma ada 5 botol sahaja. Saya baru balik daripada Makkatul Mukarramah Bu Haji. Bukan beli saja nak jual. Kawan kirim 10 botol. Daripada beli 10 botol, dia mahal 1 botol RM15. Saya tanya, beli sekotak berapa?
beli sekotak ada 48 botol. Kawan saya dah ambil 10 botol, ada lagi 38. Maka lagi 38 tu saya jual satu-satu-satu. Setiap majlis tempat ni saya bawa, ada yang beli, ada yang tidak. Ada berbaki 5 pen, batang pen ni saja. Bau cukup wangi, lembut. Perempuan jangan wangi-wangi sangat. Untuk suami okey. Kalau untuk orang lain lagi wangi-wangi, nanti dia timbul fitnah. Yang ni perempuan sesuai. Bau lembut, okey? Ada yang kata, Samsul, tak haram ke pakai ada alkohol? Tuan-tuan, fatwa Jakim, dia kata pakai minyak wangi beralkohol, hukum dia harus. Minyak wangi bukan kita minum nak bagi mabuk. Ini pakai bagi wangi. Sembahyang dekat masjid Bukit Pucung, aircon power, kipas power. Mandi dia mandi, ketiak baru mati, tikus mati terkepit. Angkat takbir, kipas datang, orang sebelah pengsan. Minyak wangi RM15, nak sembuh dekat ketiak pun tak mau sembuh. Allahu Akbar, kedekut nak mampus. Cerita nak hijrah. Baik tuan-tuan, ni mahal ni kalau kata untuk murah sikit lah. Ni lagi satu tuan-tuan, minyak wangi keluaran saya. Rau-rau bau dia. 6 harakat lawan dengan 2 harakat. Rau-rau bau dia. Tuan-tuan, ini jenama Umar. Jenama saya, tapi saya letak minyak wangi Umar. Sebotol berharga RM60. Boleh dapat beg. Ada muka saya, ada gambar logo company saya. Dan saya juga, tuan-tuan dan perempuan, ada bawa krepek ubi pedas RM15. Krepek pisang pedas RM25 pisang tanduk. Ada orang tanya, Samsul, ini majlis ilmu, jangan nak promosi. Tuan-tuan, saya minta maaf. Hijrah ini perlu pengorbanan. Kita bukan zaman Nabi dulu, ada orang Aus yang sokong. Saya tak ada siapa sokong, tuan-tuan. Anak saya 3, saya ada kereta nak bayar, saya ada rumah nak bayar. Ada orang tanya, tak berlakon lagi ke? Tuan-tuan, saya berlakon, tapi tak ada orang panggil. Habis orang kata, Samsul, ni masjid tak panggil, tak bagi duit ke? Tuan-tuan, masjid bagi 300, 250, cukup makan ke tuan-tuan? Tuan-tuan kerja gaji kerajaan, okeylah. Tunggu apa pencen lah. Tunggu pencen besok, lepas tu rumah tak bayar lagi, tuan-tuan. Jawab, tuan-tuan. Bukan nak cabar. Tapi, tuan-tuan, memang Allah akan uji kita daripada satu masa ke satu masa. Ada tabung dekat tengah-tengah tu, tuan-tuan dan perempuan. Saya minta juga, tuan-tuan. Nabi sebut, apabila mati seorang anak Adam itu terputus amalannya, melainkan 3 perkara. Doa anak soleh, sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat. Saya nak kongsi pahala dengan tuan-tuan. Saya nak berdakwah utara, selatan, timur dan barat. Minggu depan saya pergi ke Sibu, tuan-tuan, untuk berdakwah. Saya perlukan sedikit sumbangan tuan-tuan dan perempuan untuk duit minyak kereta, untuk bayar parking, untuk tayar kereta, untuk servis kereta. Tuan-tuan masukkan tabung tu, tabung infak Samsul Rawau. Dan saya juga tuan-tuan dalam proses untuk membina Anjung Ngaji Samsul Rawau. Lepas dapat tauliah mengajar Al-Quran, tuan-tuan dan perempuan, saya nak buka kelas Al-Quran. Saya dah ajar 3 orang pelajar saya, laki-laki, dewasa. Saya dah mengajar, tapi mengajar di rumah orang, tuan-tuan dan perempuan, dia one to one, 3 orang. Pagi, petang, malam, habis. Samsul, tak ajak hari-hari ke? Tuan-tuan, agak-agak nak ajak hari-hari, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan hantar anak-anak pergi tuition, tuan-tuan boleh tanya tengok bayar tuition dengan bayar mengaji. Berapa tuan-tuan bayar untuk cikgu mengaji ataupun guru mengaji? Selalunya orang bagi pada agama Allah ni, tuan-tuan dan perempuan, memang cekai. Kalau anak-anak tuition bahasa Inggeris, 300-400 boleh keluar. Matematik, 500 boleh keluar. Tapi anak pergi baca Quran, tuan-tuan, untuk guru kafar, RM20 pun payah nak bagi. Tepuk dada tanya iman, tuan-tuan, hijrahlah, tuan-tuan. Ni tahun 1441 hijrah. Sokonglah produk orang Muslim, tuan-tuan. Sokonglah orang-orang yang berhijrah, tuan-tuan. Jadilah orang-orang ansar, tuan-tuan. Kerana apa? Kerana sinaran penghijrahan itu perlukan sokongan. Sekian, yang buruk itu datang dari saya, yang baik itu datang dari Allah SWT. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.